Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih. Sebelum kita teruskan isu hangat ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share supaya anda tidak ketinggalan isu-isu hangat pada setiap hari. Kami doakan anda semua dalam keadaan sihat dan dipermudahkan segalanya serta murah rezeki. Amin. Mari kita dengar isu hangat hari ini. Menteri Kesihatan Khairin Jamaluddin akan mengadakan pertemuan dengan ibu bapa mendiang Revnes Kumar Naris Kumar esok bagi menyerahkan laporan forensik anak mereka. Kementerian Kesihatan KKM menyiasat puncak kematian sejak remaja berusia 13 tahun itu meninggal dunia pada 16 Januari lalu, 18 hari selepas suntikan pertama vaksin COVID-19. Dalam sidang media, Khairi menjelaskan penangguhan itu disebabkan keperluan mengadakan ujian yang lengkap. Ini disebabkan kita nak pastikan siasatan lengkap, bukan sekadar bedah siasat selepas kematian, tetapi juga menghantar sampel darah dan tisu ke makmal, katanya. Kita juga tunggu laporan dari Jabatan Kimia yang kita terima hari ini. Sebab itu esok saya akan jumpa dengan ibu bapa beliau, kata Khairi. Katanya lagi KKM tidak akan membuka laporan bedah siasat Revnes kepada orang awam kecuali ibu bapa mendiang memberi kebenaran, katanya. Dia juga memberi jaminan jawatan kuasa Pharma Covigilance khas vaksin COVID-19 akan meneliti laporan bedah siasat. Jawatan kuasa itu bertanggung jawab terhadap kes kesan adverse susulan imunisasi AEFI. Terdahulu ahli parlimen Klang Charles Santiago menggesa KKM untuk mengadakan siasatan secara telus dan membentangkan laporan forensik kematian Revnes. Susulan kematian remaja itu, ibu bapanya dalam satu video yang telah tular merayu kepada orang ramai agar menimbang semula hasrat untuk vaksinasi anak mereka.